Setakat ini sebanyak 26 kompaun dan 10 saman dikeluarkan di sekatan Jalan Raya SJR Plaza Tol UEP Subang Jaya USJ Selangor. Ketua Polis Daerah Subang Jaya Assistant Commissioner Abdul Khalid Osman menyatakan trend ini menunjukkan peningkatan pematuhan prosedur operasi standard SOP dalam kalangan orang awam. Buat masa ini mereka mematuhi SOP yang ada. Jika kita lihat tadi seperti diterangkan oleh Tuan Abang Mazlan, saman kompaun yang dikeluarkan sepanjang berada di SGR ini kita lihat kurang daripada yang sebelumnya. Iaitu setakat ini kita bawa ada 10 kompaun yang telah dikeluarkan. Ini menunjukkan pematuhan daripada masyarakat amat tinggi. Beliau meninjau Ops COVID-19 di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman di Plaza Tol USJ, Lembu Raya Elite.